Hai, Assalamualaikum. So, today kita nak buat DIY tassel garland. Cantik kalau tak dekat dinding bilik korang. Nampak sweet je and tak sarat. Barang yang korang perlukan ialah jute rope, yarn, scissors and book ring. Let's start. First, korang kena buat yarn pom-pom. Next, korang kena guna garfu untuk dapatkan lilitan yang sama panjang. Lilit banyak kali sampai dapat ketebalan yang sesuai. Kemaskan dengan gunting untuk dapatkan efek bulat seperti bola. Buat sebanyak mana yang korang nak. Now, kita buat tassel pula. I guna buku je untuk lilit benda ni. Proses yang sama, lilit banyak kali sampai dapat ketebalan yang sesuai. Masukkan tali dekat tengah lilitan dan ikat. Ikat lagi dekat bahagian atas. Kemaskan bahagian bawah supaya sama panjang. Gunakan tali jute untuk ikat ke semua pom-pom dan tassel tadi. Selang-selikan mengikut kreativiti masing-masing. Gunting bahagian lebihan ikatan tadi tau. So, bahagian hujung tali I buat jadi macam ni. Senang nak sangkut kat mana-mana. Dan juga book ring ni untuk nampak lebih kemas. Ha, siap dah. Thank you.
DIY, I guna cardboard. Buat bulatan, bulat tu bentuk dia bagi elok ya guys. Gunting. Kita still guna tali jut. First step, kita tampal tali jut dekat tengah cardboard. Then, I tampal and lilit semua bahagian atas cardboard tu. Tinggalkan sikit ruang kosong dekat bahagian tepi cardboard sebab kita nak letak yarn dekat keliling. Nampaklah macam wow sikit DIY ni. So, cara dia gunting yarn tu sama panjang. Dan cara ikat dia korang refer lah dekat video ni. I don't know how to explain. It took forever, okay you guys, nak ikat rambu-rambu tepi tu. But it's worth it, okay guys. Next step, glue je dekat bahagian cardboard yang I tinggalkan sikit tu. Final step, trim yarn tu bagi pendek sikit. Make sure sama panjang. Dah siap. Boleh jadilah pecawan. Lagi cantik jadikan hiasan dekat dressing table. Look so cute. Hai, Assalamualaikum. Sorry sebab lama sikit tak ada video baru. So, today kita nak buat DIY. DIY kali ni senang sangat. Macam biasalah, korang boleh beli bahan DIY ni dekat Eco Shop je. Okay, jom kita start. Bahan yang kita gunakan is fur fabric yang bulat ni. Tak kisah yang bulat ke, petak ke, mana-mana pun okay. Untuk DIY ni, kita perlukan 2 pieces kain. Sebab kita nak jahit dia secara berlapis. Ya, DIY kali ni kena menjahit ya kawan-kawan. First step, tindihkan 2 lepasan kain tadi atas dan bawah. Pastikan bahagian berbulu di sebelah dalam. Second step, jahit pada bahagian tepi kain. Tak kisah cara jahitan tu macam mana, asalkan jahitan tu tak terbuka. Kemas dan boleh buat bincang. Kalau ada mesin jahit lagi senang. Sekejap je dah siap. Tapi untuk membuktikan anda rajin, buatlah kuda jahitan tangan. Stop jahit bila dah dapat ruang macam ni. Sebab kita nak terbalikkan bahagian berbulu tu keluar ya. Kalau benang still panjang pun jangan potong dulu. Now, tarik bahagian dalam tadi, bawa keluar. Kemaskan supaya terbentuk bulat dengan elok. Ruang ni tak perlu besar sangat dan tak boleh terlalu kecil ya. Sebab nanti kita nak masukkan isi dia. Now dah boleh isi bahan dalam sarung. Ada orang buat dia letak tudung-tudung lama dalam tu. So jadi empuk jugalah. Tapi I guna bantal yang I tak suka. Tak kisahlah korang nak guna apa asalkan empuk. Okay, isi sampai penuh. Make sure ratakan sikit bagi dia sama rata. Lepas tu dah boleh jahit sampai habis. Kalau tak nak bagi nampak jahitan luar tu, korang boleh follow step jahitan yang buat ni, okey? Lepas tu korang tarik je, so nanti benang tu rapat dan tersorok.
Kalau dah siap jahit, matikan jahitan tu betul-betul ya. Takut nanti terbuka balik jahitan tu. Okey, dah siap jahit. Next, korang kena tarik keluar je bulu-bulu yang terjahit sekali tu. Kemaskan elok-elok. And dah siap. Senang je, tak susah pun. Bahan pun sikit je yang mudah dapat dekat eco shop. Kalau nak pergi eco shop tu jaga jarak ya.